Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apa kabar semuanya? Daripada Trafnik, kita sambung pembelajaran kita pada surah Al-Baqarah ayat 129. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatslu alayhim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nabi Ibrahim alaihissalam berharap anak cucunya nanti akan didatangi seorang nabi yang daripada keturunannya sendiri. Maka harapan dan doa Nabi Ibrahim itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala selepas beberapa ribu tahun dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Mekah dan berdakwah pertama kali untuk orang-orang yang berada di Mekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi dan Rasul yang terakhir daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Baginda diutus untuk seluruh alam. Baginda diutus untuk manusia juga jin. Beliau membawa rahmat kepada sekalian alam secara keseluruhan. Pada ayat ini tersebut kalimat Alkitab yang diartikan adalah Al-Quran. Begitu juga tersebut kalimat Al-Hikmah yang diartikan hadis Rasulullah, ianya semua ucapan, tindakan dan ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan tentang ibadat. Abu Umamah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana awal cerita kejadianmu?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Ianya bermula daripada doa Nabi Ibrahim." Kemudian diteruskan dengan berita daripada Nabi Isa alaihissalam, di mana Nabi Isa diberitahu oleh Malaikat Jibril dan mengkhabarkannya kepada umatnya bahwa ada Nabi selepas aku yang bernama Ahmad. Itu ucapan daripada Nabi Isa. Maka di sini Ahmad dan Muhammad mempunyai makna yang satu, ianya yang terpuji. Sekian, Allahu a'lam. Ingat, hidup berkah dengan Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup berkah dengan Al-Quran.